Hai, Assalamualaikum. Di sini saya akan tunjukkan cara-cara membuat gambar anda boleh berkata-kata. Pertama sekali anda pergi ke website Leonardo AI. Daftar nama anda dan di bahagian prompt, typekan ciri-ciri avatar yang anda inginkan dan klik generate. Selepas avatar anda sudah dijana, pilih avatar yang anda mahukan dan klik download. Kedua, anda pergi ke website Hagen AI dan anda klik pada bahagian upload token photo. Kemudian anda pilih avatar yang telah anda download dari website Leonardo AI dan klik create video. Pilih orientasi video yang anda mahukan dan teruskan create video. Selepas itu pilih token foto dan ambil gambar yang ada upload tadi. Kemudian di bahagian Add Speech, tuliskan skrip yang anda mahukan dan di sebelah kanannya, anda boleh pilih suara dan bahasa yang anda mahukan. Anda boleh pilih dalam senarai nama suara yang disediakan. Tukar bahasa kepada Malay dan pilih suara yang anda suka. Anda boleh cuba suara yang dipilih dan tukar intonasi kepada nada suara yang anda mahukan. Setelah selesai, anda klik pada bahagian submit dan video anda siap untuk di-download. Ambil perhatian bahawa ia akan mengambil satu kredit percuma yang diberikan. Ini adalah contoh token foto yang telah siap. Semoga bermanfaat dan selamat mencuba.